Kumpulan Penyokong Setia Harimau Malaya, Ultras Malaya menyeru agar Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM membatalkan serta-merta program naturalisasi yang tidak memberi manfaat buat skuad kebangsaan. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan di laman Facebook rasmi UM07, pemain ke-12, skuad negara itu menuntut hanya pemain yang memiliki darah Malaysia sahaja mewakili skuad Harimau Malaya pada masa hadapan. Pasukan bola sepak kebangsaan Malaysia wajib diwakili oleh pemain-pemain yang mempunyai darah Malaysia sahaja, bermaksud pemain yang darahnya tumpah di tanah Malaysia dan juga yang mempunyai hubung kait darah daripada keturunan Malaysia, ibu bapa, nenek, datuk dan lain-lain. Segala bentuk polisi atau program yang sedang dijalankan untuk membawa masuk pemain bukan darah Malaysia ke dalam skuad kebangsaan adalah tidak perlu kerana ia tidak memberi manfaat kepada bola sepak Malaysia dari segi apa pun, kata Ultras Malaya. Sebagai rekod, skuad negara ketika ini telah memiliki 3 pemain bertaraf naturalisasi iaitu Muhammadu Sumareh dari Gambia, Liridon Krasniki, Kosovo dan Guilmo de Paula, Brazil. Namun, ketiga-tiga pemain itu dilihat gagal memberi impak yang diharapkan ketika mewakili negara dalam kempen kelayakan Piala Asia 2022, Piala Dunia 2022 di Emirat Arab Bersatu UAE yang berakhir hari ini. Mengulas lanjut, Ultras Malaya percaya FAM hanya mahu menutup kelemahan sistem pembangunan di bawah kendalian badan induk itu dengan memperkenalkan program naturalisasi yang tidak mempunyai sebarang faedah jangka masa panjang. Program naturalisasi dilihat sebagai satu usaha jalan pintas untuk menutup kelemahan sistem bola sepak Malaysia di peringkat pembangunan akar umbi dan kelemahan sistem dan operasi pasukan di Liga Malaysia yang tidak dapat melahirkan pemain yang berdaya saing di peringkat antarabangsa, Asia maupun dunia. Okey, sebelum habis aku nak kongsikan satu lagi channel aku selain channel Yes TV ni, iaitu channel RT Studio. So channel ni memang sangat best sebab konten-konten berkenaan isu semasa yang tengah viral dan trending. Jadi korang boleh dapatkan info berkenaan perkembangan terkini yang berlaku di dalam negara kita. So lepas ni korang boleh singgah channel RT Studio pula dan jangan lupa subscribe tanda korang support. Thank you.